Salam sejahtera. Nama saya Mariam Mokhtar. Tiap-tiap kali ada pilihan raya umum ataupun pilihan raya kecil, berita palsu nak menakutkan orang Melayu akan disebarkan. Mengapa mereka nak menakutkan orang Melayu? Dan mengapa pula ada ramai orang Melayu yang percaya cerita ini. Mereka kata yang parti pembangkang nak hapuskan badan institusi kepentingan orang Melayu seperti tabung haji, um, tabung angkatan tentera, MARA dan FELDA. Ini satu peringatan untuk orang dari PAS dan AMNO baru. Pada zaman tok nenek kita dulu mereka bolehlah terberang. Masa dulu, rakyat tak ada internet. Sekarang ni, zaman internet. Dan kita bukan bodoh lagi. Ramai orang muda kita dah berpelajaran dan tidak jadi pak turut macam kebanyakan orang PAS dan UMNO baru. Rakyat Malaysia sekarang guna fakta dan boleh analisa dan tengok dengan mata sendiri apa yang PAS dan UMNO baru telah buat pada orang Melayu dan juga pada um, negara ini. Kepodohan macam air dalam botol mesti dibagi gelaran halal. Dan gambar babi dan anjing tak boleh ditengok. Tengok saja, ya, bukan pegang atau sentuh dan patung macam Barbie doll tidak dibenarkan dalam sesetengah rumah orang Melayu. Kerana ibu bapa mereka kata yang Barbie doll tu akan dibuat idola. Apa telah terjadi pada orang Melayu? Dan juga baru-baru ni ada tak dengar cerita tentang bapa yang secara diam-diam bakar koleksi K-pop anaknya? Inilah tindakan yang akan bawa trauma, tekanan dan gangguan emosi pada remaja itu. Sini saya beri 10 alasan menunjuk yang orang Melayu dari UMNO baru yang telah memusnahkan minda orang Melayu. Nombor 1. Dalam skandal National Feedlot Corporation, NFC, suami pada bekas ketua wanita Amno Baru yang ambil duit rakyat. Sepatutnya duit rakyat diberi penternak haiwan untuk membela lembu. Tengok ya, bukan DAP yang ambil duit tu. Orang Melayu juga yang ambil, orang Amno Baru juga yang ambil. Yang kedua, dalam skandal pembelian hartanah di Melbourne di Australia. Siapa yang salah gunakan duit rakyat? orang Melayu dari Mara. Bukan orang dari DAP atau Melayu dari Parti Pembangkang. Mara ada berjuta-juta ringgit untuk beli bangunan tapi satu sen pun tak ada nak bagi biasiswa untuk pelajar menuntut universiti luar negara. Yang nombor ketiga. Berbilion ringgit kumpulan wang simpanan pekerja KWSP dana pencen dari kumpulan wang persaraan KWAP, wang dari gadaian landang Felda dan tabung haji didakwa hilang begitu saja. Wang untuk pergi haji, wang untuk pesara, wang untuk peneroka Felda lesap. Macam itu saja. Jadi adakah wang ini diguna untuk bayar hutang 1MDB? nombor 4. Beberapa tahun yang lepas, sebelum PRU 14, Panglima Angkatan Tentera Malaysia, General Raja Muhammad Effandi Raja Muhammad Noor menyeru tentera dan polis bersyukur dan setia kepada Najib dan kerajaan. Itu masa dulu ya, sebelum uh, PRU 14. Memang dia salah. Selepas dia telah dikutuk orang ramai, general tu berpendapat yang kesetiaan tentera hanya pada raja dan negara. Yang kelima, bukan saja institusi Melayu yang musnah, agensi dan kementerian pun lingkup kerana orang Melayu tak tahu atau tak pandai mengurus. Tapi curi duit, pandai. Yang keenam, 109 juta ringgit yang hilang dari Kementerian Sukan beberapa tahun yang lepas dicuri oleh pegawai Melayu. Bukan DAP yang curi ya. Siapa Menteri Sukan masa itu? Orang Melayu kan? Yang ketujuh, baru-baru ini terdapat pendedahan oleh Rafizi Ramli dari PKR tentang skandal projek perolehan kapal tempur pesisir ataupun LCS. Duit RM6 bilion ringgit telah dibayar tapi kita dapati duit telah hilang. kapal pun tak diterima lagi oleh tentera laut di Raja Malaysia. Jadi jangan lupa juga ya dalam pembelian kapal selam Skopin siapa yang dapat komisen yang beratus-ratus juta ringgit. Menteri Pertahanan orang Melayu kan? Yang ke-8, beberapa tahun sebelum PRU-14, polis Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM dan lembaga hasil dalam negeri diguna untuk mengugut-ugut dan menekan rakyat dan mencuri hak demokratik rakyat. Siapa yang jaga semua institusi ini? Orang Melayu kan? bukan orang DAP atau ahli parti pembangkang. Pada masa sekarang, mereka tak berani seperti macam dulu untuk mencuri hak demokratik rakyat seperti pada tahun 2016, 2017 dan juga 2018. Yang ke siapa yang lelong tanah Malaysia kepada negara komunis China, kepada PRC People's Republic of China. Tanah di Johor. Tanah di Kuala Lumpur. Ahli politik Melayu Amanoh baru kan. Bukan DAP. Bukan orang bukan Melayu. Dan yang ke-10. Jadi, selepas 60 tahun, nama baik Malaysia telah dicemar. Malaysia digelar sebagai negara rasuah negara yang kleptokrasi yang dipimpin oleh pencuri dan penjenayah. Siapa Perdana Menteri? Siapa yang menghancurkan institusi kepentingan Melayu dan juga nama baik Malaysia? Orang Melayu kan. Orang Melayu dari AMNO Baru. Bukan orang Melayu dari parti pembangkang. Orang Melayu AMNO Baru. Melayu UMNO baru yang hancurkan institusi Melayu dan memburukkan nama baik Malaysia. Jangan lupa ya, keluar undi dalam PRU15 dan tolong selamatkan Malaysia. Terima kasih kerana sudi menonton. Jumpa lagi. Kalau anda suka video saya, sila tekan like dan subscribe pada channel YouTube saya pertimbangkan menyertai laman Patreon saya. Terima kasih.